Boleh keluar ke ini? Kalau turun boleh keluar ke? Tak tahulah, boleh keluar dari sana mana? Sini pun dalam lah. Sini dalam. Sini dalam lah? Ha, ni dalam. Boleh tengok itu, memang dalam tak boleh lalu lah. Ayuh, aku dah lalu macam mana ni, balik rumah pun tak boleh. Ayuh, sakit.